Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morning. Guys, boleh dengar? Boleh, sir. Alright. Okay. Please make sure join the class by using MOE email only. Using MOE email only. And please remind others to join the class as well. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. So for today we are going to proceed with chapter 7. Chapter 7, which we call it as permutations and combinations. Actually permutations and combinations ni I rasa you dah belajar kot dekat sekolah dulu. Tak ingat, saya pun tak ingat sangat syllabus SPM yang baru macam mana. Tak ingat, tak tahulah. Permutations and combinations okay. In this case we will calculate how many ways to find certain situation. Maksudnya contoh macam mana? Katalah kita ada kafe A, kafe B, kafe C. Maksudnya ada berapa cara student nak makan tengah hari? Ada 3 cara. Sama ada pergi kafe A, kafe B atau kafe C. Macam tu lah soalan dia. Dapat tak? Boleh lah. Dia macam tu je chapter 7 ni. Tapi situasi tu boleh semakin susah. Okay. Dia boleh disusahkan bermacam-macam cara. Jadi itulah dia. Chapter 7 ni juga antara chapter yang sama ada boleh buat 100% ataupun zero. Sebabnya chapter 7 ni terpulang kepada soalan. Kalau soalan tu bagi susah, memang satu Malaysia boleh jam lah. Itu chapter 7. Dia punya creativity dia, level-level dia macam trigonometry. Pada saya lah. Chapter 7 ni antara chapter yang paling mencabar sepanjang saya mengajar matematik lah. Bagi saya lah, chapter 7 ni. Okay. So, tapi tak perlu nak takut dengan dia. Sebab ada orang dia, otak dia lain macam sikit. Dia boleh nampak cara nak kira tu. So, should be okay lah. Right? Tapi tak apa. Kita akan tengok dia punya basic of calculation. Alright, as I told you before, we are focusing on techniques of counting. Kita akan kira berapa banyak cara nak solve dia. Berapa banyak cara untuk dapatkan situasi tersebut. Okay. Jadi ni tak payah tengok dululah yang outcome sebagai ni. Use technique of counting ni tak payah pening kepala sebab dia main dengan teori kan. N1, N2 whatsoever ni. Okay, so let's focus on example number 1. In a computer game, there are 2 tunnels leading from point A to point B. Means, maksudnya, daripada point A kepada point B, kita ada 2 tunnel. 1, 2. Pending internet saya ni. Okay. 2 tunnel. And then, 3 tunnels from point B to point C. Maksudnya kalau nak gerak ke C, kita ada 3. 1, 2, 3. Sorry kan, internet saya pula. Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh. Lambat juga suara saya sampai kat kamu ni. Okay, dia ada 3 tunnel untuk ni, B ke C. And then from C to D, we have 4 tunnels. Maksudnya daripada, nak ke D pula, daripada C, kita ada 4 pula. 1, 2, 3, 4. So sekarang ni, kita nak kira berapa cara for part A calculate the number of routes to move from point A to point C via B. Maksudnya kita nak gerak daripada A ke C. This one is for part A guys. A to C. So ada berapa cara? Fikir logik lah.
5 sah. 5, sure. Dia bukan ni tau. 6. Yes, betul. Vanessa kata 6, betul 6. Kenapa 6? Sebabnya A ni kamu boleh nak ikut atas boleh, nak ikut bawah boleh. Kalau ikut atas pula, lepas tu dah sampai B, kamu nak ikut bawah, atas boleh, nak ikut tengah boleh, nak ikut bawah pun boleh. Maksudnya laluan atas boleh pergi 3 cara pula. B ke C tu pun ada 3 cara. Kalau ikut atas, A, B ikut atas. So B ke C pula ada 3 cara. So 3 cara dah kat situ untuk sampai C. Kalau A ke B ikut bawah pula pun ada 3 cara juga. Sebab bila ikut bawah dah sampai B, B pun ada 3 cara nak ke C. So atas boleh, tengah boleh, bawah boleh. So kalau ikut atas ada 3 cara, ikut bawah pun ada 3 cara. So maksudnya ada 6 cara lah. 6 ways to go from point A to point B, point C via B. So maksudnya kita boleh buat dalam situasi ni 2 darab 3 iaitu 6. Nampak masa depan tak? So far okay? Okay, sir. Alright. Okay. So from point A to point B. So now we want to focus on from A to D. So this is for part B. From A to D. So we have 2 tunnels here, we have 3 and then we have 4. So how do we calculate this one? A to D. So means that we have 2 times 3 times 4. Betul tak? Betul. Okay. Dapat idea lah. So how many ways to go from A to D? We have 6 times 4, so 24 ways. Maksudnya kamu ikutlah jalan mana pun, jalan yang kamu pilih tu adalah salah satu jalan daripada total 24 jalan cara yang ada untuk daripada A sampai D. So maximum ways can be 24 only. Tiada cara ke 25 untuk bergerak daripada A ke D. Is that okay? Okay, sir. Okay guys, so basically this is the idea of doing chapter 7. Inilah idea chapter 7. Kita kena tahu macam mana dia jalan cerita dia, kita kena tahu. And then kita kena betul-betul mendalami jalan cerita dia, baru kita boleh solve dia. Sebab calculation dia depends on questions itself. Kita tiada method yang spesifik. Maksudnya satu cara ni boleh guna semua soalan. Tak ada. Dia bergantung kepada soalan. Kalau soalan ni, ni cara kira dia. Soalan B, itu cara kira dia. Dia berbeza-beza. Alright. So let's proceed with the next part. Find the number of permutations of n different objects. Okay, so now we are talking about permutations. What does it mean by permutations? Permutation is about arrangement. Arrangement kan? So what does it mean? Susunan penting. Contoh, susunan penting. Okay. Kalau saya ada 5 kelas. Susunan tu kalau 5 kelas tu saya nak susun buat kelas. Susunan tu penting lah. Kita kira lah susunan tu. Mungkin DST2 dulu, baru DFT3, DFT4, DHT6, DHT7. Dia ada susunan. Okay. Sekarang ni cerita dia kita nak belajar susunan pula. Lebih kurang contoh yang lebih mudah. Let's say guys, we have ABC. ABC can be arranged as ABC boleh, ACB, BAC, BCA, CAB, CBA. Nampak tak? So basically, how many ways? 6 ways to arrange ABC. Is that okay? Okay, sir. Nampak kan? Dia bagi 3 benda kat kamu and then dia suruh arrange benda tu. So ada berapa cara nak arrange huruf-huruf tu. Okay, so in this case we have 6 ways. So how do we get 6 ways guys? Sebenarnya 6 ways ni datang daripada apa? Datang daripada mana 6 ni? Sebenarnya tengok dekat sini. So we have 3 letters here.
3 letters here. So the calculation will be how do we get 6? Macam mana kita dapat 6? Because of 3 factorial, guys. 3 factorial is 3 times 2 times 1, which we get 6. Sebab tu kita dapat ni. So basically, kalau ada 3 huruf nak disusun, berapa cara nak susun 3 huruf ni? So kalau 3 huruf maksudnya 3 factorial. So 3 factorial is actually 3 times 2 times 1. So will be 6. So sekarang ni fahamlah. So what does it mean by factorial? Kalau 3 factorial maksudnya 3 kali 2 kali 1. Kalau 2 factorial maksudnya 2 kali 1. Kalau 5 factorial, 5 kali 4 kali 3 kali 2 kali 1. Dapat tak? So dalam kes ni 3 huruf, so 3 factorial. So which is 6. Is that okay, guys? Boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Alright. Boleh, sir. And then, for example, we have 3 factorial just now. So 3 factorial, sebab tu saya boleh kata 3 factorial adalah 3 darab 2 darab 1. Sama je dengan yang ni. Sama je. Tak payah pening kepala dengan formula dia. N tolak 1, N tolak 2. Maksudnya N tu 3. N tolak 1, 3 tolak 1 jadi 2. N tolak 2, 3 tolak 2 jadi 1. So 3 darab 2 darab 1. Dia last kali minimum value will be 1. Dia tak boleh 0. Kalau tak 0, semua benda 0. So 3 factorial can be denoted as 3p3. 3p3. Maksudnya siapa tulis 3p3 boleh, siapa nak tulis 3 factorial boleh, siapa nak tulis 3 darab 2 darab 1 pun boleh, siapa nak tulis 3 darab 2 pun boleh. Sama dengan 6 untuk soalan tu. Dapat tak? Benda similar meaning. Okay. So 3p3 similar to 3 factorial, similar to 3 times 2 times 1. Or siapa yang nak buat 3 darab 2 pun boleh. Tak ada masalah. And I just need to show a simple calculation which leads to 6. Okay, ni cuma ada ni lah, ada highlight sikit kat sini. So 0 factorial will be 1. Nampak ni yang saya cakap tadi. 3p3 is 3 factorial. So kalau npn will be n factorial. Okay, so let's take a look at example number 2. How many different 4-digit numbers can be formed from the digits 5, 6, 7, 8? Okay guys. So how many different 4-digit numbers can be formed from the digits 5, 6, 7, 8? Maksudnya nombor 5, 6, 7, 8 ni. 5, 6, 7, 8. Ada berapa cara nak susun nombor tu? 4. So how many object here? Kita ada 4 kan? 4 numbers kan? Betul? So means that the calculation will be? Betul, sir. Calculation will be 4 factorial. 4 ataupun you nak tulis 4 factorial pun boleh, ataupun siapa yang nak buat 4 kali 3 kali 2 kali 1 pun boleh, yang mana-mana yang berkenan asalkan dapat jawapannya 4 kali 3, 6, 24, betul? Betul. Ya. Alright. So you nak tulis 4P4 terus dapat 24 boleh, you nak tulis 4 factorial terus dapat 24 boleh, you nak tulis ni pun boleh. Pilih yang mana berkenan. Kalau saya lebih selesa buat 4 factorial equals to 24. Kalau saya lah, saya lebih berkenan buat yang ni. 4 factorial equals to 24. Alamak. Give me a second Auto shutdown pula dah. Second. Alright guys, can you see the screen? Boleh Keluar balik tak? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh lah. Dia Boleh, auto shutdown siapa lah. Boleh. Crash out. Okay.
Cun. Gerak part C. So find the number of permutations of R objects taken from n different objects. Okay. Sekarang ni contoh, saya bagi contoh senang je. Tadi kita ada 4 number. Nak susun 4-4. Jadi sebab tu 4P4. Nah. Kita juga boleh ada soalan, daripada 4 number, kita nak susun 2 saja. Maksudnya daripada 4, kita nak pilih 2 je. Tapi nak 2 tu nak susun. Ada soalan macam tu pula. Okay. So this is the formula. Okay. What is N? N is the total option, guys. Total option. Means that kalau contoh soalan 5, 6, 7, 8 ni tadi, soalan example number 2 ni. So we have 4 options lah. And then let's say we want to arrange to two digits, 2 digit numbers. Okay, 2 digit numbers. So maksudnya R ni adalah total option, and then R ni how many apa? Macam mana nak cakap? Ayat saya tak reti sangat nak mengayat-ayat ni. N is total option. Maksudnya contoh total 4. Tapi kalau kita nak susun 2 saja, maksudnya R ni places to arrange kot, guys. Boleh tulis macam tu kot. Places to arrange. Maksudnya kalau nak susun 2, maksudnya 4P2. Contoh lah. 4P2. Right. Tapi dia ada 2 kes pula. Nombor tu boleh berulang ke tidak, ataupun nombor tu boleh sekali saja. Contoh 5, 6, 7, 8 tu. Kalau with repetition, maksudnya boleh berulang. Maksudnya 55 boleh, 66 boleh, 77 boleh, 88 boleh. Dapat tak? Alright. So kita ada 2 kes kat situ lah. Okay. Let's take a look at example number 3. How many 3-letter words can be formed from the letters in the word absolute? Maksudnya dari perkataan daripada letters A, B, S, O, L, U, T, E. We want to form 3-letter words. Maksudnya kita nak buat 3-letter words. Okay, 3-letter words. So how do we solve this one? How many options in total, guys? Ada berapa options? 8. 8, right? And then we want to arrange into 3 places. We want to arrange into 3 places. So our calculation will be 8P3. Is that okay? 8P3. And 8P3 is actually 8 factorial over 8 minus 3 factorial. This is by using the formula just now. So basically 8 factorial over 5 factorial. Kalau masih ingat 8 factorial over 5 factorial tadi saya cakap dah. 8 factorial is 8 times 7 times 6 times 5 times 4, 3, 2, 1. Okay. For the denominator will be 5 times 4 times 3 times 2 times 1. So basically yang ni dengan yang ni boleh cancel off, guys. So tinggallah 8 darab 7 darab 6 saja. So the answer will be 336. 336 Ya, 336. 336. Thank you. So the answer will be 336. Okay guys, to make it simpler, actually you can straightforward from 8P3 using calculator, guys. You perasan tak dekat calculator? Cara nak tekan dia. Perasan tak ada P kat calculator? Cuba try cari saya Perasan ambil saya. calculator. Lupa pula. Saya cari calculator saya kejap.
Alright guys. So if you notice at your calculator, dia ada shift dekat button times tu kan, multiplication, betul tak? Dekat butang darab, betul tak? Perasan tak? Betul. Kan? So maksudnya kita tulis nombor 8 dulu, lepas tu kita buat shift darab tu, and then kita tekan 3. So akan keluarlah jawapan 336 lah. Okay, dia ada button darab dengan button bahagi tu. NPR dengan NCR tu kita akan guna. Okay, so therefore 8P3 you get 336. So basically you buat yang ni pun boleh dah. You buat ini je, cukup. Alright. Okay, done. Okay, kalau you perasan kita punya huruf-huruf ni tak ada huruf yang sama pun. Huruf A, B, S, O, L, U, T, E. Tak ada yang sama pun. Nanti kita ada case huruf yang sama pula. Kalau huruf yang sama, maksudnya benda tu benda sama kan. Jadi kita kena ambil tahulah. Identical punya case. Okay. So, so far, let's proceed to example number 4 first. There were 7 empty seats when 4 passengers board a bus. Boarded a bus. In how many ways can they be seated? Okay, ni pun contoh soalan ni okey je, senang je. 7 empty seats. So 7 options to get seated. 4 passengers. So how do we calculate? 7 P 7P4. 7P4 saja. 7P4. So let's calculate. 7 shift times dekat calculator tu 4. So means that 840 ways. 7P4. Sebab kita ada 7 tempat duduk dan 4 orang nak masuk duduk dekat dia. Okay, so 7P4. Okay, alright. Okay, so now we are focusing on identical object as I told you just now. Contoh, kalau kita ada huruf P, P, A, P. Maksudnya P tu ada 3 kali dia dekat situ. 3 identical letters, which is P. Okay, tu contoh dia. So let's calculate example number 5. Macam mana kita deal dengan example, identical case ni? So part A. Pending betul internet ni. Alright, Lotto. Ini second internet saya problem. Alright. So, for example, we have Lotto and then we want to rearrange the letters. Okay, rearrange the letters. Maksudnya kita masih lagi nak susun 5 huruf tu sekali, tapi kita nak susun dia macam mana. Sebabnya dia ada identical parts, guys. So, as you can see, we have O and O, and then another part that identical is T and T, guys. So kita ada 2 parts yang identical dekat situ. O 2, T pun 2. So how do we calculate this one? Okay, recall balik. Macam mana nak calculate kalau tak ada identical tadi? Kita akan buat 5 factorial, betul tak? Ingat tak tadi? Betul, sir. Sebab ada 5 huruf, so kita akan buat 5 factorial. But since we have O 2 identical parts, so 2 factorial. T as well, we have 2 identical parts, so we need 2 factorial as well in our denominator. That's how we calculate our identical parts. So maksudnya inilah cara kita solve identical parts. Kita mesti bahagi bilangan dia factorial. Tuan-tuan dan puan-puan, boleh terima tak? Boleh, sir. Boleh lah.
So maksudnya kalau siapa nak kira manual, kalkulator dia jahanam, bolehlah kira manual kat sini. 5, 4, 3, 2, 1. 5 factorial. 2 factorial below is 2 times 1 times 2 times 1. 2 factorial kan. So 2 ni boleh potong dengan 4. So 3 kali 2, 6 kali 5 dapatlah 30. 30 saja cara nak susun loto. Okay, letters involving lotto word. Boleh. Is that okay? So dekat situ boleh nampak identical tu macam mana kita solve dia. Okay, and then we divide it in our denominator. Okay, we put it in our denominator. Alright, so let's proceed with part B. So mathematics. So we want to arrange mathematics. This is slightly complicated lah sebabnya kita ada berapa repetition kat situ. So mathematics. Alright, so first of all we have 2m. The next one we have a. Ada lagi tak ni? Ada lagi nah? Hijau. Hijau ke? Nah, saat internet saya slow lah. Saya punya cursor tak bergerak. Aduh, kacau betul lah teknologi. Habis. Saya give me a second Give me a second. Sahabat, siapa yang nak kira tu dah boleh kira dah. Tak ada masalah. Tak payah tunggu saya tak apa. Right, T and T. Tak ada lah kan? Itu cukup kan? HEICS tu no identical parts. So means guys, how many in total? Ada berapa tu? 3, 4, 5. 11. 11 So 11 letters in total. So means that 11 factorial divided by how many m? 2. 2 factorial. 2 juga. 2 factorial, 2 factorial. Yes, maksudnya we have thrice 2 factorial, betul tak? Ada 3 kan? 3 kali lah. Okay, so let's calculate. Biar calculator buat kerja, dapat apa? Calculate 11 factorial. Factorial, where is your factorial lah? Oh, ada dekat tu. Kena cari dekat button shift juga. Factorial. Bawah mode. Okay, so 11 factorial divided by 6. So how many ways? 4989600. Yo. Awak sikit sangat. Awak saya dapat banyak. Bahagi 8 4989600 Yes, sir. Okay, so 4989600. Inilah bilangan cara nak susun huruf mathematics. Okay, so nampak dah kat situ. Sekejap kita nak bagi clear sikit. Yang ni 2 ni datang daripada sini. 2 ni sebab yang ni. Lah, internet ni. Spoil betul. Alright. Tu datang dia. Okay. Cantik juga main kala-kala ni. Okay. So done already with example number 5, electrical parts. Okay guys, so far so good? Boleh tak? Boleh, sir. Boleh, Lah. sir. Boleh sir. Boleh habis chapter 7 hari ni kalau nak. Macam Oh, tenang. Ada lah.
Alright guys, can we proceed? Boleh sir. Boleh, sir. Boleh lah. Alright. Bismillah. Okay. So let's proceed with the next part. So lecture 2 we will focusing on doing the same thing, but this time with condition guys. Kita akan buat benda yang sama tapi kali ni dengan condition. Maksudnya dengan syarat dia yang tertentu. Maksudnya nak sotong pula lah. Nak tulis huruf matematik tadi. Maksudnya nak tulis huruf matematik tadi M kena duduk sebelah-sebelah. Itu contoh condition dia. M kena duduk sebelah-sebelah ataupun M tak boleh duduk dekat-dekat sesama dia. Itu condition yang kita akan ambil tahu. Nampak? Dia inilah cara kita bila kita nak buat event dan sebagainya, tiba-tiba kita nak buat event. Sekali ada 2 orang kawan ni dia memang tak kawan. Ada 2 orang kawan kamu ni dia bermusuh. Jadi kita kena susun macam mana 2 orang ni tak boleh duduk sekali. Itulah contoh condition dia. Okay? Alright. So let's take a look at example number 1. Kita memang akan go by question sebabnya the method itself focusing on by question. So kalau soalan ni cara ni lah dia solve dia. Soalan lain cara dia lain. Dia tak ada cara yang synchronize untuk semua soalan. Tiada. Alright. So focus on example number 1. 4 sisters, 2 brothers are arranged in different ways in a straight line for several photographs to be taken. How many different arrangements are possible if the 2 brothers must be separated? Maksudnya 2 orang lelaki ni bergaduh. Okay, 6 adik-beradik ni. 6 adik-beradik. Dia ada 4 sisters Maksudnya sister 1, sister 2, sister 3, sister 4. Ni brothers ni pula ada brother 1, brother 2. Okay. Tapi brother 1 dengan brother 2 ni tak nak duduk sebelah-sebelah. Nampak masa depan dia tak? Sekarang ni kita nak kira berapa cara nak susun supaya brother 1, brother 2 ni ada orang tengah-tengah dia. Okay. Guys, do you get the idea? Boleh tak? Boleh, sir. Boleh, sir. Soalan ni pernah belajar dulu ke kat sekolah? Tak? Pernah, sir. Oh, pernah so maksudnya Pernah. tahulah kalau maksudnya kita kena buat dulu S1, S2, S3, S4. Okay, sister 1, sister 2, sister 3, sister 4. Maksudnya kita kena sediakan ruang antara sister-sister ni supaya brother tu boleh masuk. Is that okay? Okay. Maksudnya kita kena sediakan ruang antara sister 1, sister 2, sister 3, sister 4. Okay. Alright. So guys, how many options for the brothers to be seated? How many options? Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Betul? Betul sir. So maksudnya calculation for brothers kita ada 5 tempat tapi kita nak arrange berapa je brothers? 2. 2 saja. So 5P2 ni maksudnya 5P2 is the calculation for brothers. So now we need to times with the calculation of sisters. Kenapa kena darab? Tadi kan mula-mula tadi kita buat darab yang A ke B ke C ke D tadi tu kalau masih ingat lagi. So example number 1 yang asal tadi tu. Okay. Antara cara tu kita kena darab dia. 2 darab 3, 2 darab 3 darab 4 tadi kan yang example number 1 tadi kita buat tu. Alright. So now we want to calculate for sisters pula. Sisters pula ada berapa tempat sisters? 1, 2, 3, 4. Betul tak? Betul. So 4 sisters. Lepas tu kita nak susun berapa? 4. 4 juga. Dapat tak? So 4P4 ataupun kita nak buat 4 factorial pun boleh. Kalau kita nak buat 5P2 times 4 factorial pun boleh. Tak ada masalah. So then give me the answer. What do you get?
480. 480. 480. Alamak, lah internet ni. Macam betul. Okay. So any question you want to ask? Ada nak tanya apa-apa tak? Sebab yang ni saya tanya kenapa tu sebab yang ni dia lagu deep sikit Dia tak simple sangat dah. Tak ada nak tanya? Okey Boleh lagi setakat ni, sir. Boleh lagi. Masih mampu lah. Kita tengok kemampuan seterusnya. Bismillah. Example number 2. In how many ways can 4 girls and 5 boys sit in a row if the boys and girls must sit alternate to each other? Alternate. Mengada ni, nak duduk selang-seli ni. Okay. So maksudnya dia mesti macam mana nak buat lah? Alternate to each other. Maksudnya girls mesti duduk macam ni lah kan? Mesti start dengan boy lah kan? Betul tak? Kenapa start dengan boy? Kenapa tak start dengan girl? Boy lebih banyak, sir. Daripada satu dari girl. Sebab boy ni dia lagi banyak kan? So we have 5 boys and then 4 girls. So kalau kita start dengan girl, sat lagi akan ada hujung tu akan ada boy. Alright. So we need to start with the first boy 1, girl 1. Lepas tu boy juga, baru girl lagi, boy lagi, girl lagi, boy lagi. Lepas tu girl, ada sekali lagi boy. Nampak tak? Okay. Okay, boleh? Boleh, sir. So now we fix the situation to be this way. Kita dah fix situation to be this way. So how many places for boy? How many places? Berapa tempat? 5. 5. And then we need to arrange all the boys itself. So 5. So maksudnya boy tu memang 5p5 or 5 factorial. So how about the girl? 4 places as well for girl. 4 places. And then we do want to arrange all of them. 4p4 as well. So in between we need to times. So you can do 5p5 times 4p4 or you can write it down as 5 factorial times 4 factorial pun boleh. You buat 5 factorial times 4 factorial pun boleh. Allah. Allah, laptop ni. So guys, we get answer? 2880. Okay, 2880. Right, very good. Any question? No? So far boleh Adam? So far okay Boleh lagi, sir. Boleh lagi. Padu. Alright. So boleh ada lagi. So move on to example number 3 guys. Move on to example number 3. 3 married couples have bought 6 seats in the same row for a concert. In how many different ways can they be seated if each couple is to sit together? Okay. And then part B, if all the men sit together to the right of all the women. Cuma celepati depan ni. Alright. So ada 3 couple guys. So kena faham 3 couple kita assume husband and wife lah. Okay, so means that kita ada husband 1, give me a second. Husband 1, husband 2, husband 3, wife 1, wife 2, wife 3. If each couple is sit together, got the idea tak? Nampak tak? Each couple sit together in a row lah, in a row. So part A,
Let's say we want husband, wife, husband, wife, husband, wife. Betul tak? Diorang duduk sekali. Betul, sir. Tapi kena hati-hati tau. Husband ni dia tak boleh main husband suka-suka hati je. Dia kena husband 1, wife 1. Husband 2, wife 2. Husband 3, wife 3. Dia mesti macam tu. Alright. Sekarang ni kita fokuskan kepada berapa tempat. Diorang kalau nak bergerak pun, husband 1 dengan wife 1 ni, dia boleh bergerak pergi dekat sini pun boleh. Tak ada masalah. Kita sekarang ni nak gerakkan secara berkumpulan. Ataupun dua yang ni pula, dua yang tengah-tengah ni boleh pergi kiri, boleh pergi kanan. Ataupun tiga yang hujung sekali ni boleh pergi sebelum awal sekali ataupun boleh pergi tengah. So, berapa cara dah kat situ? 3 factorial kan? Sir. Okay. Kenapa 3 factorial? Sebab ada 3 group ni, 3 group. We assume the couple 3 couples. 3 couples can be arranged in 3 places. Dia kena ni, bulat-bulat tu kena bergerak sekali. So 3 factorial. So times. Okay, guys. Husband 1 dengan wife 1 ni boleh duduk terbalik tak? Wife 1, husband 1. Boleh tak? Boleh. Yang ni pun boleh duduk terbalik ni. Husband 1 dengan wife 1 ni boleh terbalik. Maksudnya 2 factorial for that one. And then the next one for husband 2 and wife 2 pun boleh juga terbalik. 2 factorial lagi. Husband 3 dengan wife 3 pun boleh switch over. Another 2 factorial. Sudah okay? Nampak tak? Boleh ya? Faham, sir. Boleh, sir. Okay. 3 ni tadi. Boleh. Lambat sampai suara saya tu. 3 tadi kenapa? Sebab ada 3 dekat sini ya. Ya Allah, internet. Okay. Tak faham ke? Okay. One again. The first 3 factorial ni, 3 factorial ni kenapa 3? Sebab ada 3 couple. Couple A boleh duduk dekat tengah-tengah. Couple A juga boleh duduk dekat kanan sekali. So, ada 3 couple ni, dia boleh pilih daripada 3 tempat. Sebab tu kita buat 3 factorial. And then what does it mean by 2 factorial? 2 factorial yang pertama ni adalah untuk couple pertama yang duduk depan sekali ni, husband dengan wife tu boleh bertukar. Boleh bertukar kedudukan dia. Husband duduk dulu baru wife duduk. Ataupun wife duduk dulu baru husband duduk. So that's why 2 factorial for the first couple. Another 2 factorial for the second couple. Another 2 factorial for the third couple. Okay, so that's how we calculate. Therefore, the total will be 48 ways to arrange the couple, for the couple to be seated together. Okay. Macam mana? Dapat idea tak? Boleh lah. So move on to part B boleh? Boleh, sir. Alright. So part B. If all the men sit together to the right of all the women. Okay. Sekarang ni dia kata men tu memang nak duduk sebelah kanan kepada wife. Alright. So we can assume that husband dia nak duduk kat sini. Husband, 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 husband. Wife, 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 wife. Okay. So we fix this as the arrangement. Maksudnya kita fix husband duduk belah kanan, wife duduk belah kiri. So 2 factorial kita tak payah bubuh. Sebab kita memang nak fix husband belah kanan. Kita tak nak husband pergi belah kiri. Kalau kamu bubuh 2 factorial, maksudnya kamu kata husband dengan wife ni boleh bertukar.
Okay. So 2 factorial untuk 2 tempat ni, 2 factorial ni tak perlu. Sebabnya husband ni this situation kita nak fix. Allah. Kacaunya lah laptop ni. Okay, we want to fix that the husband will be on the right of the woman. Okay, we want to fix that. Okay. So how many ways to arrange the woman, guys? Ada berapa cara nak arrange woman? 4 factorial. Sir, ada 3 je. 4 factorial or So ada 4 people. 3 je wife Apa? dengan 3 husband. 3 wife sudah dah keempat pula saya join sekali nampaknya. Lupa pula. Ada 3 saja wife . So maksudnya thank you. Mana saya terlepas tu? Wife tu ada 3 tempat nak arrange 3-3. So 3P3 or 3 factorial. And then for husband as well, we have 3 factorial. Is that okay? Boleh sir. Boleh lah, sorry lah. Terempat pula tadi kan. Couple dia lah. Okay, so we times the cases. What do we get? 36. 36. Okay, 3 wife and 3 husband Sorry baru buat 3 tadi buat 4 lah Boleh sir. Alright. Thank you. Siapa yang sharing device tu maklum saya awal lah. Jangan nak bagi tahu pukul 12 lagi. Bagi tahu pukul 12 lagi maksudnya dia bangun pukul 12 lah. Bukan sharing device pun, okey. Siapa yang sharing device tu bagi tahu saya awal lah. Waktu share tu bagi tahu terus. Okey, bagi tahu pukul 12 tak dikira lah. Alright. So example number 4. How many 4 digit even numbers? Dah lah 4 digit even numbers pula tu. 4 digit and then even numbers can be formed from 0 to 7. 8 dengan 9 tak masuk pula. Nampak? Make up numbers between lah 3 syarat dia bubuh antara 2000 dengan 6000 pula. 2000 dengan 6000 tak termasuk So maksudnya they want the answer to be in between 2000 and 6000. Okay, A without repetition. Without repetition ni maksudnya tanpa berulang. Kalau kita dah guna nombor 2 tak boleh digunakan semula. Maksudnya tak boleh buat 2, 2, 2, 2. Tak boleh lah. Okay. Kalau dah 2, 2013 ataupun 2014, 13 tak boleh sebab kena even. So ada 3 syarat kat situ tuan-tuan dan puan. Ada 3 syarat. Syarat pertama dia 4 digit. Syarat kedua dia kena even. Syarat ketiga dia mesti 2000 hingga 6000 antaranya. Is that okay? Nampak dah masa depan. So this is the kind of question that involved in your exam. Soalan ni memang best lah kalau nak buat objektif. Memang sangat-sangat best. Okay. Without repetition Sian dia ni lah keluar masuk Allah, dia pula ni.
Okay. Tak apa, kita teruskan jugalah. Ikut hati saya nak je restart laptop saya ni. Tapi time malas nak mengganggu orang lain. Tak apa, kita ni je, proceed ya. Okay guys. Kita go by cases detail sikit lah. Guys, we want the answer to be in between 2,000 and 6,000. So the starting number kita boleh assume boleh 2, boleh 3, boleh 4, boleh 5. Kamu dapat tak idea yang saya cuba tunjukkan ni? Boleh, sir. Okay. Because we want the number to be 4 digits. Okay, 4 digits saya dah senaraikan dah. Ada 4 number tu. Setiap case tu. 4 digit settle. Even tak settle lagi. 2,000 to 6,000 dah settle dah. Sebab by the time saya tulis ni 2, 3, 4, 5 ni saya dah clarify dah case number 3, condition number 3. So how to make it even guys? Even. Okay. So maksudnya dekat even, yang menentukan dia even ke tidak, nombor belakang ni guys. Nombor belakang. Alright. Let's say you have choose number 2 as your first number. Okay. Dekat dalam kotak ni boleh nombor berapa je tinggal? Inside the box will be which number? 2, 4, 6. 2, 4, 6 juga. Sebab dah guna number 2 without repetition. 4 and 6 je. 4 dengan 6 je. Sure kan? 0, 4 and 6 guys. 0, 4 and 6. Boleh nampak tak? Sekejap kan? Saya nak padam sikit kan? Saya nak bawa besar sikit. So 2, 3, 4, 5. So ada nombor kat belakang. Give me a second. Sorry lah, tunggu kejap lah sambil-sambil. Memang mengganggu lah internet. Apa laptop saya ni, laptop saya yang jam ni, internet saya okey ni. Saya tak perasan pula kena update. Malam tadi tak sound pula nak update. Ini nak update pula. Kacau lah. Five. Okay guys. If you choose number 2 already in front, so to make it even, to make it even, at the back you can only choose 0, 4 or 6 je tinggal. Betul tak? Boleh terima tak tu? Betul. Okay, so kalau nombor 3 kita dah pilih kat depan, kita boleh pilih 2, you choose number 3 in front, so you can choose at the back can be 0, 2, 4 or 6. Nampak? Okay, so kalau 4 dah pilih tadi, kita boleh pilih 0, 2 or 6. Kalau 5 pula, kita boleh pilih lagi belakang 0, 2, 4 or 6. Is that okay? Nampak masa depan? Okay, sir. Nampak sir, nampak. Okay, sir. Nampak lah. Alright. So that's the case that we are dealing with. Jadi macam mana kita nak solve dia ni? Ni calculation ni khas untuk soalan ni ya. Cara nak solve ni ikut soalan ni. Ikut soalan ni ya. Tak ada kena-mengena dengan factorial sebelum ni tadi. So how do we calculate the first case? Guys, macam mana, berapa banyak cara nak dapat nombor 2? Ada berapa nombor 2 yang boleh dipilih? Satu je kan? Boleh faham saya cakap ni? Dekat sini, dekat nombor 2 ni, ada satu cara je nak pilih, iaitu ambil dia nombor 2 lah. Ada satu je cara nak pilih nombor 2, iaitu ambil nombor 2 ni. Ambil nombor 2. Satu cara je lah, ambil nombor 2.
Bubuh dia. Itulah. Okay. Alright guys. Berapa cara pula nak pilih nombor dekat belakang ni? 3 kan? Ha. Okay, 3. Alright. Sekarang ni bagi tahu saya berapa cara nak pilih digit yang kedua. Digit yang kedua dengan digit yang ketiga. Okay, 6. Vanessa kata 6. 4, Ya, sir. 4 lah. After you choose number 2 and number at the back. Okay. So the remaining option will be 6 here and then 5. Betul tak? After you choose number 2 and then after you choose number at the back, so the remaining numbers options that we have is 6 numbers left. Lepas tu bila kita pilih dekat sini pula tinggallah 5 saja. Lagi pilihan nombor. Okay? So means that the first case the calculation is 1 times 6 times 5 times 3. Alright. Jangan risau. Kita boleh try soalan lain pula. Case lain, sorry. Not different question. Different case. Okay, for case 3 pula. 3 in front. So how many ways to choose 3? One way. By choosing 3 lah. Ambil 3 tu sebab 3 ada satu ya. One way to choose 3. How many ways to choose the numbers at the back? Sir. Okay, Aisyah. Kalau yang number 2 tadi kan, kenapa tak ada 7? Like dalam option dia tu like 5, 3, 7. 7, 5, 3. Macam mana? 7, 5, 3, 7. Macam mana? Saya tak dapat soalan. Aisyah boleh type soalan tak? Dengar tak, sir? Saya dengar tapi saya tak faham soalan. Macam ni saya nak cakap macam saya kata tadi option dia kat tengah macam saya tak faham bahagian yang option kat tengah tu. Yang bulat tu yang 6 dengan 5 tu. Yang fresh. Sebab bukan ada 4 option ke? Like the rest dia macam ni. Nombor yang belakang tu 04 dengan 6 tu kamu akan pilih satu je, betul tak? Faham. Bila kamu pilih satu je yang dekat belakang tu, kamu baru pilih 2 nombor, iaitu kamu baru pilih nombor 2 dan salah satu daripada 04 ataupun 6. Dapat tak? Faham, sir? Jadi lepas pilih nombor 2 dan pilih 0 atau 4 atau 6 di nombor belakang, jadi petak yang belakang nombor 2 ni ada 6 lagi pilihan nombor. Dapat terima tak? Dapat, sir. Lepas pilih daripada 6 pilihan tu kita dah pilih, the next digit pula kita tinggal 5 lah. Sebab tu 1, 6, 5, 3. 1 darab 6, darab 5, darab 3. Okay. Alright, so move on to the second case. Okay. So 3 tu satu cara dan yang belakang pula untuk digit 3 dekat depan ni. Okay, for the second case, at the back we have 4 options to choose. So either 0, 2, 4 or 6. So ada 4 cara untuk pilih nombor belakang ni supaya dia even, supaya nombor tu jadi genap. Selepas kita pilih 2 nombor 3 di depan dan salah satu daripada 0 atau 2 atau 4 atau 6 di belakang,
kita masih ada lagi 6 pilihan nombor untuk pilih sebagai digit kedua dan selepas pilih tu tinggal 5 pula option untuk pilih digit ketiga. So for the second case, we have 1 times 6 times 4 times 5 times 4. Is that okay? Boleh tak? Okay. Boleh, sir. Boleh lah. Boleh lah, sir. Okay, so kita proceed cepat sikit. Untuk 4, kita, okay, for case number 4 in front. So how many ways to choose 4? One way. The numbers at the back, we have 3 options. After we choose 1 and numbers at the choose 4 and numbers at the back, we have 6 options remaining for the second digit, and then for third digit, we have 5 options remaining. 5 numbers remaining to choose. So for the third case will be 1 times 6 times 5 times 3. Similar to case number case 1 just now. Case yang pertama tadi, sama kiraan dia. Okay. Kalau perasan, yang ni dengan ni sama kiraan dia. Nampak? Okay. So let's proceed with the next one. The last case. How many ways to choose number 5? One way lah, by choosing number 5 itself. At the back, it can be 4 options. Boleh 4 option kat belakang. And then after choose these 2 numbers, 6 options remaining for the second digit, 5 options remaining for the third digit. So this one will be 1 times 6 times 5 times 4. As you can see, similar to the calculation of odd number in front. Okay, dia sama. Dia memang akan tally dengan yang case yang seakan-akan macam dia. Case 3 dengan case 5 sama. Case 2 dengan case 4 sama. Calculation dia kalau you perasan. Allah. Ni dengan ni sama calculation, nampak? Okay. Alright, so let's calculate. What are the guys? 90. This one will be 90 as well. So this one 120. Betul? Betul, sir. Okay, total up 420. Yes, thank you Vanessa. 420. 240, 180. Yes, 420. So 420 ways to have 4-digit even numbers between 2000 to 6000. Okay. Alright. So this one done without repetition. So basically without repetition ni memang susah lah. Without repetition ni memang susah. Dia yang senang with repetition. Okay, let's do with repetition guys. Part B. With repetition ni lagi senang. Sebab nombor tu boleh berulang. Kita tak perlu kisah pun nombor tu dah diguna belum. Alright. So with repetition, we want 4-digit numbers. Kenapa saya highlight yang depan dengan yang belakang? Sebab yang depan ni kita nak 4 nombor je. Sama ada 2, Allah, Rabbi internet, please. Please laptop, please. Number in front can be 2, 3, 4 or 5 only. And number at the back need to make sure we obtain even number. So it can be 0, 2, 4 or 6. Dapat tak guys? Boleh? Nombor boleh ulang with repetition. Boleh ulang. So kita boleh buat satu case je. One case only. So how many ways to choose the first number?
first number, ada berapa cara nak pilih? Ada berapa pilihan? Oh. 4. Ha? Okey, 4. Cantik. Nombor yang belakang pun ada 4, betul tak? Betul. Okey. Nombor tengah-tengah, macam mana? Berapa cara nak pilih digit kedua? How many ways to choose the second digit? 8. Very good. Vanessa. Third digit, ada berapa nombor nak pilih? Nombor boleh repeat. Nombor boleh ulang. 8. 8 as well. 8. So means that the calculation will be 4 times 8 times 8 times 4. So how many do you get? 32 square. One, 0, 2, 4. Guys, but be careful. This is not the answer. This is not the answer. What is the correct answer? Cuba fikir. 1023. 1023. Pandainya. Macam mana boleh dapat 1023? -1. Ya, -1. Kenapa -1? Sebab 2000 tak termasuk. Ish, pandai sangat ni. Yes, very good. Guys, be alert We want to obtain the numbers between 2000 and 6000. So 2000 excluded, 6000 excluded. 6000 no need to worry lah because we always start the number with 2, 3, 4, 5. But from the using the option numbers as 4, 8, 8, 4 ni, 4 times 8 times 8 times 4 ni, sebenarnya dekat dalam ni, kita boleh wujudkan nombor 2000 kalau perasan. Because in front we can choose 2. And then 8 options we can choose 0. 8 options as well we can choose 0. And then numbers at the back we can choose 0 as well. We have 2000 but we don't want 2000 to be included. That's why what we should do is minus what? Minus one option which is involving 2000. So kita kena buang satu. So buang satu akan jadi 1023. Boleh terima tak? Ini selalu soalan ni memang masalah soalan ni. Dia tak perasan benda tu. Okay guys. Okay, sir. Kita kena buang case 2000. Okay, sir. We need to get rid of one way. Okay. One of the option kita kena buang. Sebab 2000 is not included. Excluded 2000. Alright. So let's proceed with the last one. Last one for today. Example number 5. Last one. Alright. So this time cases with condition and identical. This is the most complicated case lah. Inilah soalan yang paling susah sekali. Okay, dah lah nak kena ikut condition dia, lepas tu nak kena identical pula. So let's solve. Find the different arrangements of the letters of the word. Arrangements, if begin with R, ends with E. So the first part, they want you to start with R. So maksudnya R fix dekat depan. R. How many in total? Ada berapa total huruf kat sini? Mata saya tak nampak. 12 12 tak? 12 So maksudnya R 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 and then end up with E. Am I right? Betul tak?
So bukan tengah-tengah dia hanya ada 10 je ke? 10. Salah ke saya buat? 5. Betul lah kan? Tengah-tengah ada 10 kan? Salah kan? Betul sir. Betul kan? Okay. Saya kira sampai 12 tadi sebab huruf dia total ada 12. Saya kira tadi including R and E. Okay, sorry. Okay, tak apa. It's alright. Okay, so R and E. Dah lah pilih R, lepas tu identical pula. Ya Allah Rabbi. Give me a second internet saya slow sangat ni. Internet, laptop Alright guys, so how many ways to choose R in front? Berapa cara nak pilih R? Berapa cara? 2. Okay, so means that 2 factorial, betul tak? Betul sir. Okay, 2 factorial for R. But be careful, R and R is identical kan? So 2 factorial over 2 factorial itself. Betul tak? Boleh terima? Kenapa ada 2 factorial bawah? Because this one R identical. Is that okay, guys? Bahaya ni Saya punya gambar pun kejap ada, kejap tak ada Invisible Okay guys. For E, how many options to choose E? 2 kan? 2 juga. But both E as well identical. Dia tak ada E yang bentuk lain, E yang bentuk lain tak ada. Okay, both E identical. Sama size, sama segala. So this one, because of E identical. Okay, so done calculating for the first letter and the last letter. Okay, how about the calculation in the middle? So how about the calculation in the middle, guys? So how many options in the middle? Ada berapa tempat? Tengah-tengah. 10 10. tadi kan? Yes, 10 10 sir. factorial. Okay, 10. 10, betul. Tapi ada tak benda yang identical Huruf A di sir. kalangan 10 tu? Ada. Huruf A je. Ada. Dengan Huruf N. apa? A dengan? A dengan N kan? N. N. So dekat tengah-tengah ni ada 2 huruf yang identical. Yes, A dengan N. So kita kena, A ada 2, N ada 2, betul? So we need to divide by 2 factorial, another 2 factorial. The first 2 is for A, identical. The second 2 is for N, identical. Is that okay? Boleh? Boleh sir. So kita kena darab lah dia. Okay, alright. So what is the answer, guys? So kita calculate yang tengah-tengah je lah. 2 factorial over 2 factorial is 1, kan? So kita calculate yang tengah saja. So 907 200. Is that okay? Boleh? Boleh sir. Lain macam lah. Dia punya ni noh. Mantul. So that one for part A. Part B. Part B kita buat sini ya. Alright. 2 letters E are separated. Dah pula E ni bermusuh pula dah. Kembar tak nak duduk sebelah-sebelah.
E can be separated So maksudnya kita boleh buat macam ni. E R jadi kita kena buatlah yang lain tu. A N G, saya takut saya terlepas pandang ni. Dengan slow. Punya taklah ni. Laptop saya tengah buffer. G sampai mana dah? E nak separated So M N T S. Betul tak ni? Ada berapa tu? Range ni G G saya lain macam G 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E ada 2. Cantik. Okay guys. Kita kena buatlah macam ni. Jadi kalau E yang nak pisah dia, kena susun yang lain dulu. Kena susun yang lain dulu. Kenapa kena bubuh yang dash space tu? The space is provided for E. Untuk kita letak E dekat situ. Jadi kita akan salin yang kita tak nak pisahkan dan letak ruang di tengah-tengah setiap satu tu. Itulah untuk E sekali lagi. Okey. Boleh Nampak masa depan? Alright guys. Calculation for E. How many places to put E? Ada berapa tempat nak letak E? 11. 11, yes. 11 options to put E guys. But how many E itself? E ada berapa? 2. E ada 2. And then E itself is identical or not? Identical. Identical. So divided by? 2 factor. 2 factorial because of E itself identical. 2E. So 2 factorial for E. So done already calculation for E and then calculation for remaining. So how many options to shuffle? Ada berapa huruf lagi yang nak kena shuffle ni? 10. 10 betul tak? Betul. 10. Kita boleh buat 10 P10 ataupun 10 factorial lah. Ataupun 10 factorial. 10 lah. Alah, letak. 10 factorial bagi kan? Okay. Out of the 10 remaining letters, is there any identical parts? Ada tak yang identical? Ada, sir. 3 identical. So, sekiranya ada berapa identical tu? Nak bubuh apa? 3. Tiga yang identical So, maksudnya 2 factorial, betul? Betul, sir. 2 for A, 2 for R, and then 2 for N. Am I right? Betul tak? Ya, betul, sir. Okay, Cun. Maksudnya kalau kita nak tulis, ini untuk EE lah. Untuk EE. Yang ni untuk AA. Yang ni untuk RR. Yang ni untuk NN. Nah. So this is the calculation. So what do you get? The final answer? Please calculate 11. Tutup pula dah. 11 P2. Macam mana? Type jawapan. 2, 4, 9, 4, 8, 0, 0, 0.
Betul, sir. Oh, banyak cara punya nak susun dia lah. So this is the answer for part B. Ingat for case separation, kita akan tulis yang bukan nak split dulu. Yang bukan nak separate dulu. Yang bukan split, bukan yang nak separate adalah selain daripada huruf E. Jadi kita list down dulu selain huruf E dan kita letak ruang di tengah-tengah dia. Ruang di tengah-tengah tu adalah untuk E. Okay, last three guys, last three. C. The two letters E and the two letters A are together. Give me a second. Laptop pending lagi. Alright. C. Two letters E and two letters A are together. Okay, two letters A and two letters E together guys. Together maksudnya kita kena gerakkan dia sekali. And then of course with the remaining option. Dah A, E kita dah ni. So baki dia ada R, and torture betul lah nak asingkan huruf ni. R, N, G, M, N, T, S. Is that correct? Betul tak saya ni? Betul, sir. Usia dah lanjut ni, dia tak berapa nak ni sangat, nak nampak sangat benda-benda ni. Okay. Alright, so yang ni kalau nak kotak kamu boleh kotak lagi, kotakkan semuanya. Okay, so okay, let's solve for A dulu. For A ni, calculation ni adalah 2 factorial because of 2 options of A divided by 2 factorial itself lah, sebab identical. For E pun sama juga. Kalau perasan arrow ni saya classify yang mana satu yang implies calculation yang mana. Okay. So for E pun sama juga. 2 options of E. Give me a second. Laptop pending. 2 options of E divided by 2 E identical itself. Alright. And then guys, how many arrangement to make A and E identical guys? How many arrangement? How many places to arrange? How many places to arrange? 10. Ya, kita kena assume ini setempat, dua dah. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 tempat boleh shuffle. Kenapa A dengan E kita kena assume 1 untuk A, 1 untuk E? Sebab kita kena gerakkan dia sekali supaya dia together. So 10 places. Out of 10 places remaining, A dengan E kita dah exclude dah calculation dia. Is there any remaining part identical? 2. Ada R dengan N, betul tak? Betul, sir. So R and N. So what does it mean? This is the calculation for RR identical. This is calculation for NN identical. Okay. So this is the calculation. So basically kita kena calculate yang 10 factorial bahagi 2 factorial je lah. Yang depan ni dah memang 1 darab 1 dah. So what you get? You will get similar answer to part A, betul tak? Betul, sir. You will get similar answer to part A. Okay, last two. 2 soalan je lagi. Right, bismillah. So move on to part D guys. D.
The consonant letters G, M, T, S are together. Alamak. Kawan ni mogok lah. Dari tadi E, A je masalah kan. Punca kan. Ni diorang pula nak mogok. Diorang pula nak duduk sekali. G, M, T, S are together. Ingat kalau together, kita buat yang together dulu. Kalau separated, kita buat yang tak separated dulu. Okay. Itu clue dia lah. So let's do G, M, T, S together first. G, M, T, S. So this one must be together. G, M, T, S. G, M, T, S not identical kan? Betul tak? Ada yang identical? Tak ada. G, M, T, S semuanya satu saja. Okay. And then for the remaining, A, R, R, A, N, E, E, corong buta ya, jap. A, R, R, A, N, E, E, N. Dah, betul? Betul, sir. Aranin ya. Okay. Aranin is the remaining letters lah. Remaining letters. Okay. Must be together. Maksudnya A, R, R ni boleh pecah. Jadi kita boleh box-boxkan dia. Okay. Sabar sana. Ini patut pukul 9 dah siap ni. Laptop punca betul. Laptop, cepatlah laptop. Okay. Alright. Okay, so let's calculate for GMTS case. For factorial, betul? Betul, sir. For factorial je. Divided by tak ada identical, tak ada. No identical parts. GMTS all single. Sebut satu ya. Alright. So how many places to arrange? 9. 9. Yes. Out of 9 places, which part identical? Ada 4. Ada 4. A, R, N, E. Betul? So ada 4 serba 2 lah. 2, 2, 2, 2. Okay. So what does it mean? This one for AA. This one for RR. This one for NN. And then the last one for EE. Alah, calculator pula laptop ni. Cepat sikit lah boleh tak? Oh, nak habis dah ni. Okay, times 544,320. 544,320. How about Rajesh? Yang lain okey tak? Okay, sir. Alright, boleh dah. Boleh dah. Okay, so let's move on to the last one, part E. Okay, part E, the two letters N occupied both ends. So maksudnya kita start dengan N, lepas tu tengah-tengah ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sebab total ada 12. So belakang pun N juga. Ni senang je, tak ada apa lah ni. Okay. So N yang depan ni calculation dia 1 je lah. Okay. N yang belakang ni pun calculation dia 1 saja. Okay. So darab.
So how about the middle part? 10 factorial, betul? Ni senang kan ni? Divided by? Yang mana identical ni? AR dengan E kan? Ya, okay guys? Hilang lah dia orang ni. Yes, sir. Dengan Tiga letter-letter saya. identical. Okay. 2 factorial. Two factorial. Allah, laptop please. Okay. Kita start 2 factorial. Okay. So calculate this one, what you get? Lebih kurang lah. 1 bahagi 2. Jawapan yang A tadi bagi 2 lagi. 4, 5, 3, 600. Okay guys? Is it okay? Boleh tak? Sir, Ya. nak tanya. Kenapa Macam mana nak jawab? satu? Boleh. Kenapa 1 ya? Kan ada 2 kan? Boleh je nak buat 2 factorial bahagi 2 factorial. Boleh? Oh, okay. Terima kasih. Dia similar meaning je. Tak ada masalah. Kalau sini nak buat 2 factorial bahagi 2 factorial pun boleh. Ganti sini. Boleh. Tak ada masalah. Similar meaning. 2 options of n and then identical. Boleh? Any other question guys? So we have done half of the chapter 7. Next class akan habislah chapter 7. Okay, please do ask me about the tutorial involving chapter 7. Nak tanya chapter lain pun boleh, tak ada masalah. Chapter 4 ke, chapter 3 ke. Guys, for this week, saya akan bagi group assignment task. Okay, nanti hari Khamis ni akan brief lah berkenaan dengan group assignment. Right, group tu macam mana? Nanti tengok saya fikir macam mana. Kau nak kena pilih ke apa. Selalu kalau pilih ni, saya pilih menjadi syed daripada kamu pilih. Okay, dia work around convenient surrounding ni. Bila orang yang tak pernah kenal ni bekerja, dia kerja dia lebih profesional daripada orang yang sama-sama kenal. Okay. Alright guys, so halfway done with chapter 7. Any question you want to ask? Otherwise, that's it for today. You can go to your next class. Okay. Thanks for joining the class. See you on Thursday. Okay, baik. Assalamualaikum. Bye. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you for joining the class. Okay, Thank you, bye. sir. Okay. Thank you, sir. Thank you so much, sir. Asbali Syah, Waalaikumsalam, Shady sir. panggil Thank you, saya. sir. Sorry. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, saya sir. tak apa dengar sangat lah. Okay. Left. Aduh, lah laptop ni. Sir. Hello, sir. Ya, Saya pakai account dengar. biasa saya tahu sebab account MOE saya tu macam tak boleh masuk. Tak boleh guna. Okay, right, man. Beres. Alright. Okay, sir. Bye-bye. Okay, noted. Right. Okay. Yes, Kim. Boleh tak explain example 4 yang B tu, cara nak susun dia? Nampak yang B Oh, yang B lah. With repetition Cara nak susun dia. Awak suara macam sesama je, Kim. Positif pula ke? Tak ada.
Tak apa, sihat lah. Duduk rumah lah. Kat rumah lagi. Okey. Apa part B ni dia boleh berulang tau. Dia maksudnya nombor tu boleh diulang-ulang. Jadi antara nombor yang boleh diulang-ulang adalah contoh repetition ni 2222 boleh ha? Kalau macam part A 2222 kita tak mau. Okey. First of all faham soalan tak? Faham. Okey, faham dah soalan Okey, alright. So syarat kita nak dapat dia condition ketiga ni kata kita nak nombor 2000 hingga 6000. Jadi bila nombor 2000 hingga 6000 ni kita memerlukan dia untuk start dengan 2. Start dengan 2 kan Saya punya laptop ni problem. Dia memang kena update tu benda dia 5. Ini mesti starting number dia. Dapat tak starting number dia? Dapat. Okey, faham Bila starting number dia ni, maksudnya ada 4 pilihan lah. Sebab tu 4 tu. Boleh terima tak? Boleh. Okey. Dan nombor belakang pula, kita kena make sure dia even. Nombor genap. Jadi nombor belakang pula boleh 0, 2, 4 atau 6 saja. 4 juga pilihan. Boleh? Boleh. Okey. So pilihan nombor kedua boleh 8. Kenapa boleh 8? Sebab semua nombor yang kita ada 8 pilihan dekat sini. 0 hingga 7 ni ada 8 jenis nombor. So digit kedua dengan digit ketiga 8 pilihan lah masing-masing. Sebab tu kita boleh buat 4 darab 8 darab 8 darab 4. Yang tu clear tak? Clear. Okey, yang tak faham kenapa tolak 1 kan? Yang tak faham yang mana tak? Kenapa depan dia tu tak ada 6? Kenapa kita tak boleh buat 6? Kalau Syikin kata depan kena buat 6, nanti nombor tu dah 6000 dah. Syikin, dapat tak? Tapi tu ada 2. 2000 boleh lagi. Oh, boleh. Okey. 2001, 2002 boleh. 6000 tak boleh. Dapat tak? Okey, faham. Sebab ni dia kena antara 2000 dengan 6000. Jadi nombor yang boleh antara 2001 hingga 5999. Dapat tak? Oh, faham. Bukan 5999. Sebab ni nombor 9 tak ada dalam situasi ni. Jadi 5888 777 paling tinggi. Dapat tak? Oh, okey. Faham dah. Nampak tak? Yang tiga. Okey, faham tu je lah. Okey, yang tak faham tu je lah. So tolak 1 ni sebab 2000 lah. Kita tak mahu 2000. Dapat tak? Okey. Okey. Itu je. Okey, thank you sir. Okey. Get well soon. Okay, baik. Bye-bye. Yang lain ni lift cepat-cepat. Okey, baik. Assalamualaikum. Yang lain ni lift cepat-cepat sebabnya sekejap lagi recording saya di melarat sini. Sekejap lagi saya nak keluar upload, nak kena cut lah apalah. Lah 3 beradik. Ini Syazwan, Nabi, Amar.